Okay guys, kita sekarang ada dekat checkpoint 1 dekat Beruang Hill. Okay, boleh tengok kat situ kita ada map. Kita sekarang ada dekat checkpoint 1. So kita orang ni pun dah sampai checkpoint 1 kot. Kalau nak pergi pick memang tak ada lah. Apa ni orang kata, oh my god trail tu memang tak ada lah. So kita ikut lah. Kita ikut. Kau naik ke? Ha? Kau nak naik ke tak tu? Aku sesat ni. Jom. Aduh. Tuan, patut dapat jatuh sikit. Belakang mana ni? Hiking tu ni. Jumpa jiran rumah. Dia rumah, tin sama on dulu. Right now we are at CP3. See over there, CP3. Dah tak sanggup. Boleh tengok. Close to the end. Dah speaking liver tak boleh dah. So, nak tengok dia punya tuna macam ni. Yang tu tengah turun. Ini CP3 ni dia punya tuna boleh tahan ni. Tapi kalau gadis-gadis, kalau nak turun pastikan kalau nak jatuh ke hati saya. Ni nak pesan ni kat Acoy ni. You see the lake lah. You see the lake. You see? Cuba cerita.
ni. Sekarang aktiviti menurun bukit dengan cara reverse. Yes. Berjaya. Lepas CP1, 2, 3 Beruang Hill. Mantap jiwa. Yeah, boy. Boleh ke berjaya? 100 plus berapa? 100 plus berapa ringgit? Satu. Janganlah 100 juta. 100 juta. Berjaya menyelesaikan tas. Mantap. Alright. Minta nyawa, brother, minta nyawa. Habis lah saya satu teguk habis tau. Turun. Habis Teguk saya. habis. Ni belum lagi habis. Tak gila tak ada buat macam tu. Ini kan main-main lah. Total lagi habis 2. Mantul.